Morning class. Morning. Okay, so hari ni kita nak bincang tentang projek hubungan etnik. Okay, so saya sudah membagikan kumpulan secara random. Okay. Okay, so kumpulan pertama Ravin, Isaac, Jingyun and Misha. Dan kumpulan kedua Tanwi, Firman, Miza dan Abu. Saya rasa saya tak kuat hati lah dengan Abu. Macam mana saya tahu? Tahu taklah semester saya sama dengan dia. Lepas tu kan dia suka menanggung orang kerja. Lepas tu setiap kali meeting mesti tak datang. Dia mesti ada rasa lambat lah, itulah, inilah. Ya ke? Saya tak rasa macam tu. Ya, sebab saya dah kena dah. Saya tak kuat hati lah kenapa kena group dengan dia. Sabarlah, kalau tak suka kita minta untuk tukar je. Boleh ke? Boleh. Dulu, Sabi. Dia pertama lah. Nice. Ha. Aku dengar dia buka dengan Tanwi. Tanwi, she's like a very bossy person. Oh, is it? Yeah. It's okay if she's bossy. As long kalau kerja tu jalan, okay kan? Are you sure though? Because like, I'm afraid we might fail like as a parent. We'll have to wait and see how it goes kan? You know what? Apa belum aku? Okay. Relax je. Firman, kau ada nombor aku tak? Apa? Apa? Nombor kan? Nombor kan? Kau tak tanya ni? Sebab kau kan kawan dia, kau kan lelaki. So, aku rasa kau kan rapat dengan dia. So, ya lah. Kau minta tak boleh. Okay, aku tahu dalam grup lah. Bagi aku jadi admin lah. Okay. Nanti aku buat. Sudah 30 minit dah. Kenapa apa belum datang? Tengok, saya cakap dah kan, dia ada masalah benda ni. Dia suka lambat. Tapi korang perlu sesuai sabar. So, kita sabar je lah. Kalau Abu tak datang lagi, kita patut keluarkan dia sajalah. Dah, sabar. Dia buat kerja kita yang kita dah bincang. Kalau Abu tak buat kerja nanti kita berbincang dengan dia. Tengok apa masalah dia. Yelah, harap-harap tak ada masalah lah. I'm ready yet. Everyone. Hey guys, happy Did I mention that I have been open house this Sunday? Ada tu. Ada kan? Jomlah, I invite you all. Boleh. This Saturday. Good. Anak. Oh, boleh. Kita kaki lah. Kita boleh letak sama pergi rumah tu kan? Ya. Wait. Dah. Walau. Wah, dia ambil Okay. You want double? 我想干嘛？有吧？ Sabar. Aku 还有，在这边我了哦。 Tan Hui, apa benda kau kerja aku tadi? aku dah buat kerja dia lah. Jadi kenapa? I think we judge him too early. Maybe we should apologize to him. Rasa tak apa. Tak apa. Okay, so Imam Wait lagi sebab pagi satu dia. Your reaction first, like you like.
Yours masak macam ni. Manis. Wait. Siapa tahu tak? Boleh jumpa orang lain. Hi, Tani. Come inside. Hey, everyone's here already? Yes. Hey! Oh! Abu. Alright. Lisa, long time no see. Anyways, Yeah, Abu as I was saying, right? So I went to my room. Masa saya I thought like, Benda kecil ni dah matter. Dah siap kan assignment, dah hantar kan? so fast. Kita kan, tapi aku tak suka feedback lah. Things happen what? Sometimes we make mistake, sometimes we make mistake. We learn from each other, help each other. Okay, kalau aku kawan kan. Oh, Okay, jom makan. Sedap eh. Lepas tu Ini lagi sedap. Cuba makan ni. Lagi sedap. Cepat. Cepat. you just want to try. oh yeah. Good. Actually, the combination is not bad. Really? Yeah.